1400. Anda boleh cek tak sebelum dia. Besar tak kecil? Besar. Alright. Eh, boleh kumpulan untuk repurchase lah. Okay. Ini tadi lah, Okay, ini. Alright. We master. Anda lah we master. Okay, ini adalah rangkaian we agent ke, we agent apa. Anda daripada rangkaian yang sebelah kiri, sebelah kanan. Anda lah we master. Sebelah kiri, sebelah kanan. Sebelah kiri beli 2 kotak, sebelah kanan beli 2 kotak. Anda dapat RM10. Tengok, daripada RM140, anda mendapat macam-macam bonus. Betul tak? Alright. Beli 2 kotak, sebulan pula sendiri untuk kesihatan anda. Tapi tak cukup, kita beli 4. Macam saya tadi beli 3 tau. Okay. Ni, maximum bonus untuk B master saja. Okay, tadi kita bawa apa? RM3. RM3, RM2.5, RM2. Tapi sekarang di sini dapat separuh. Jadi penuh, sekarang separuh. Okey, anda dari pula kumpulan anda, we master sebelah kiri, sebelah kanan. The first level dapat RM1.50. Yang level kedua dapat RM1.25. Level ketiga anda dapat RM1. Sedap. Serupa juga tadi macam tadi lah, 100 pair kali dengan 150 dapat 150, jadi 250, ni 400. Dan yang ini semua daripada rangkaian anda ikut level. Level 1, level 2, level 3. Okey, level keempat terdapat. Okey, ini cuma untuk level 3 saja. Okey, alright.